Assalamualaikum dan selamat pagi. Nama saya Ahmad Nazrul bin Abdul Wahid, pegawai bilik daripada Agro Teknologi dan Bioscience. Okey, hari ini saya akan menerangkan berkaitan dengan projek dalaman saya, iaitu projek pelepasan greenhouse gas di atas tanaman padi lah. So seperti yang kita maklum, padi adalah mengeluarkan pelepasan greenhouse gas yang tertinggi dalam sektor pertanian. Okey, seperti yang anda maklum, terdapat tiga jenis greenhouse gas yang utama dilepaskan ke udara, iaitu metan, karbon dioksida serta nitros oksida. Jadi ketiga-tiga greenhouse gas ini boleh memarkat haba di udara dan menyebabkan perubahan suhu pada dunia, iaitu menjurus ke arah pemanasan global dan climate change. Oleh sebab itu, kita di Agensi Nuklear Malaysia, terutama di bahagian Agro Teknologi dan Bioscience, berusaha untuk melaksanakan dasar-dasar kerajaan seperti dasar perubahan suhu, perubahan iklim negara, dasar agro makanan 2.0, serta Sustainable Development Goals untuk mengurangkan pelepasan at least 40% gas rumah hijau di udara dalam sektor pertanian. Kebanyakan kajian yang dilakukan berkaitan pelepasan gas rumah hijau di Agensi Nuklear Malaysia telah dilakukan di tapak penyelidikan dan pembaikbakaan padi yang telah dibina pada tahun 2021. Kajian-kajian yang kita buat adalah meliputi penggunaan aplikasi Climate Smart Agriculture Practice dalam tanaman padi untuk mengurangkan pelepasan gas rumah hijau ke udara. Di antara aplikasi Climate Smart Agriculture Practice yang dikaji di agensi ini adalah seperti kaedah pengurusan air pasang surut ataupun AWD, aplikasi biochar serta aplikasi baja nitrogen yang optimum. Kaedah chamber static merupakan teknik untuk persampelan dan pengukuran gas rumah hijau di lapangan. Teknik ini boleh dibagikan kepada dua kaedah, iaitu persampelan secara konvensional di mana gas rumah hijau diambil di lapangan dan dibawa ke makmal, dan satu lagi kaedah persampelan dan pengukuran secara langsung menggunakan laser spec, di mana laser spec telah dihubungkan secara langsung kepada chamber melalui tube teflon. Pada masa sekarang, kaedah persampelan dan pengukuran secara langsung telah guna pakai kerana sampel gas rumah hijau boleh disampel dan diukur dengan cepat. Akhir kata, semoga kajian-kajian gas rumah hijau yang telah kita jalankan di sini dapat memberi manfaat kepada negara, masyarakat serta alam sekitar.